my god. One screens. Oh my god, Irina gila babi sia. Dudu Irina bhai. Reina, you are so gila babi. Nice. One enemy remaining. Good play, good play. The hunt begins. Thank you, lol. Aku cakap Reina, you very the gila babi. What the fuck? Shit, I think you also gila babi, Ashish. Charge and shoot. Easy enough. Oh, thanks. Ah, thank you. Lain orang. Oh, lain eh. Aduh. Baik tak ada orang ambil. Hah? Babi eh korang eh? Aku solo lah sia. I going B lah. Hamur. Lagi B lah. Tak apa. Lambat. Go. Tinggi aku takut. Enemy spotted. Cutting their vision. Turret out. Oi, sorry, sir. Sorry. Reloading. Planting. Enemy spotted. No, sorry. Oh, aku nak tembak lah Pukima. What the fuck am I doing? My bad. Cibai. Ayo. Ah, oh, fuck. Sorry. Isu dapat kau eh. Kelab lebih pusing lah. Nice. Sorry. Sama-sama, baby. Rolating lah. Justice paper. Rolating. I'll justice paper. Zul tak tahu siapa lagu tu. Nipik lah Zul. Aku pernah dengar tapi Oh shit. Eh, aku tak klip lah.